sejahtera dan salam satu Malaysia guys. Welcome back to Ma Fatimah's Cooking Channel, Mama Cookings guys. So, apa khabar semua? Baik? Sihat? Alhamdulillah. Okay guys, untuk minggu ini Ma Fatimah nak berkongsi resipi dua air yang sangat sedap guys, iaitu air limau jelly dengan air kelapa jelly guys. So, sebelum korang tengok video ini, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya guys. Okay guys, yang ni adalah bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat air minuman jelly tu ya. So, jom kita tengok satu persatu. Satu sudu meja serbuk agar-agar. Satu sudu teh serbuk jelly. Gula. Pewarna makanan iaitu warna kuning ya. Lemon. Kita kena ambil air lemon nanti. Limau kasturi. Beberapa biji asam boy warna merah. Isi kelapa. Isi kelapa ni ambil daripada muda-muda punya ya. Okay. And then kita ada air kelapa. Natadi koko flavor kelapa. Dan natadi koko perisa mango. Okay guys, mula-mula kita nak buat apa? Kita nak masak jelly kita ya. Untuk kedua-kedua air. Okay. So first, kita taruhkan satu sudu meja serbuk agar-agar. And then satu sudu teh serbuk jelly. Guys, tadi kita sudah silap beli tau. Semestinya kita kena beli warna asli. Tapi kita tersilap beli warna kuning. Okay. So please lah. Okay guys, lepas tu korang masukkan sedikit gula secukupnya ya. Gula and then masukkan 2 cawan air ya. Okay, lepas tu korang ambilkan sendok. Lepas tu kacau-kacau guys. Seperti biasa, kacau-kacau je. Okay, and then kita letakkan di atas dapur. Lepas tu biarkan dia masak. Okay, selepas dah berbuih-buih tu, dah didik tu, kita punya jelly dah siap. So kita ambil je separuh cawan ataupun gelas. Lepas tu, yang ni adalah air lemon ya, yang kita sudah perah tadi. Okay. So, yang jelly tu korang masukkan je, isikan dengan air. And then masukkan dalam air lemon yang kita perah tadi. Okay. And then, kita ambil je satu sudu. Lepas tu, kacau-kacau guys. Ha, lepas dah kacau tu, sekarang kita nak taruhkan sedikit warna kuning. Warna makanan ya. And then, kita kacau-kacau guys. Okey, selepas dah kacau, sekarang kita sediakan 2 acuan untuk jelly kita ya. So dalam acuan tu korang letak aje kita punya kulit lemon guys, okey? Okey, lepas tu alamak. Ya Allah. Mah, slow mak, jangan tumpah. Okey guys, lepas tu korang isikan je dengan jelly kita ya, jelly limau kita, okey? Lepas tu biarkan dalam 10 minit dia and then dia akan jadi jelly, okey? Okay, seterusnya kita nak buat jelly kelapa. So, untuk tu kita masukkan je setengah cawan jelly ke dalam air kelapa kita. And then kita kacau-kacau je guys. Simple je jelly kelapa ni. Dah siap dah kita punya jelly pun. Okay, lepas tu kita ambil lagi 2 kita punya acuan. And then kita isikan dengan isi kelapa. Masa musim panas ni kita mesti kena minum macam ni guys. Baru kita punya badan akan sejuk. Okay. Lepas tu isikan dengan jelly kelapa. Okay. And then kita biar je selama 10 minit. Okay guys. Selepas 10-15 minit macam tu, korang boleh buat air limau jelly kita. So first kita nak buat limau jelly. So untuk tu kita isikan dengan ais batu kisar. So ais kisar macam ni ya. Yang biasa kita minum cendol, ais kacang semua tu. Okay, and then kita taruhkan sedikit air gula ya. And then kita perahkan sebiji limau kasturi. And then kita isikan dengan natadi koko ya. Selepas datang natadi koko tu, kita isikan dengan jelly limau kita. Okay, yang ni adalah paling penting ya. Yang ni akan memberikan rasa yang sangat sedap untuk jelly kita. And then kita letak aja kita punya limau kasturi macam tu. And then kita biar dia jadi cair. Okay guys, sementara kita punya limau jelly nak cair, kita buat aja kita punya air jelly kelapa. So biasa je kita isikan je dengan ais kisar. And then kita taruhkan sedikit air gula. Lepas tu kita masukkan kita punya natadi koko perisa kelapa ya.
And then kita masukkan sedikit air ya. Okay, selepas dah taruh air tu, kita masukkan kita punya jelly kelapa. Okay. And then dah siap guys, kedua-kedua kita punya air jelly. Air jelly limau pun dah siap, air jelly kelapa pun dah siap. Tunggu apa lagi guys? Jomlah kita makan sama-sama. Okay? Okay, sebelum korang makan tu kena kacau-kacau ya guys. Baru kita punya gula akan dicampurkan dalam jelly tu. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Guys, memang sedap guys. Korang mesti kena try guys. Yang sangat-sangat sedap. Lepas tu pada musim panas ni korang mesti kena try ya. Lepas tu kita try kita punya limau jelly pula. Okay. Kacau-kacau dulu. And then kita ambil sedikit dengan natali koko tu. Bismillah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Terbaik guys. Walaupun saya cakap sedap, korang mesti kena try dekat rumah anda. Baru korang tahu apa rasanya guys. So korang mesti kena try. Lepas tu komen je dekat comment section macam mana rasanya. Okay. So saya janji guys, mesti kanak-kanak pun ataupun budak-budak dekat rumah anda pun suka minuman ini. So korang mesti mencuba ya. So kalau korang suka video ini, jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya guys. Jumpa lagi minggu depan. Bye guys. Assalamualaikum.